Pengkapresan bertulis SPM bagi tahun 2014 telah dijalankan dari 3 November hingga 3 Disember 2014 dan dilaksanakan mengikut prosedur yang telah ditetapkan. Di Negeri Sembilan, sejumlah 58 mata pelajaran telah ditawarkan kepada calon dan dijalankan di 148 pusat peperiksaan yang disediakan. Bilangan calon sekolah kerajaan bagi Negeri Sembilan yang mengambil peperiksaan SPM 2014 ialah seramai 16,324 bagi 112 buah sekolah. Today I just get my SPM result and I was quite shocked, excited because I didn't expect this result. Even in my dream, I never expect I get the straight A plus. So I would like to thank my teachers, my parents, my friends. Saya gembira sangat sebab dapat straight A plus. Saya pun tak sangka saya boleh dapat. Saya nak berterima kasih pada semua guru-guru saya, Madam Wahida, Cikgu Ida sebab ajar saya at math, pada Aunty Mas yang ajar saya at math betul-betul, dan juga pada ibu bapa saya yang banyak sokong saya, kawan-kawan saya daripada kelas saya 5UA. Saya ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada ibu bapa saya, warga pendidik, guru-guru semuanya dari tadika hingga ke sekarang ini. Saya amat rasa amat gembira kerana dapat belajar di bawah pengajaran cikgu. Tanya juga kepada rakan-rakan yang lain, ingat rakan saya pernah bercakap, Amir Hamzah, SPM bukan segala-galanya tapi permulaan kepada segala-galanya. Apa yang dia telah capai hari ini, dan saya mengucapkan ribuan terima kasih pada semua guru-guru yang telah mendidik anak saya selama ini. Sangat bersyukurlah kepada Allah kerana telah memberi pencapaian yang sangat baiklah pada anak saya ini, walaupun gementar juga sebelum ni nak tunggu result, tapi alhamdulillah dengan keluarnya result ni jadi gitulah. Dan ingin mengucapkan berbanyak terima kasih lah kepada semua pihak yang membantu, khususnya pada para guru di sekolah ini. Pertama sekali saya mengucapkan kehadrat ilahi syukur alhamdulillah kerana dikurniakan kejayaan itu. Tetapi saya rasa lebih terhutang budi kepada warga pendidik seluruhnya dari peringkat awal sehingga ke. Terima kasih kepada warga pendidik yang telah mendidik anak saya daripada mula sekolah sampai sekarang. Dan saya juga alhamdulillah sekali lagi kerana doa saya dimakbulkan, dan saya berharap Akmal dan semua rakan-rakan akan terus mencapai kejayaan. Saya rasa sangat bangga terhadap pelajar Chin yang telah pun mengharumkan nama baik sekolah dengan mencapai 11 A campur antara pelajar cemerlang di sekolah kita, dan saya ini dapat tahu dia antara pelajar cemerlang di Negeri Sembilan. I'm very proud of what he got and I'm also very glad he actually deserve this result because he's such a hardworking and also responsible, humble student. He's always very attentive to every lesson and he always do his. Sekolah terbaik ya pada tahun ini adalah Sekolah Menengah Sains Tuanku Munawir, iaitu dengan grade purata 1.16. Pertamanya saya ingin mengambil kesempatan di sini untuk mengucapkan tahniah dan syabas kepada semua warga Sekolah Menengah Sains Tuanku Munawir atas kejayaan cemerlang putusan SPM tahun 2014. Untuk makluman, tahun 2014 sasa dapat melahirkan 128 orang straight A, seorang straight A 10 A plus. Ini satu kejayaan yang amat manis bagi kami kerana dengan kejayaan ini kita dinobatkan sebagai sekolah yang terbaik seluruh Negeri Sembilan, sekolah terbaik seluruh SPP, dan sehingga kesan ini saya dimaklumkan inilah grade purata GPS yang tertinggi
dan sudah tentu ia ni adalah terbaik seluruh negara. Ini bukan satu kerja yang mudah untuk mencapainya. Dan lagi sekali saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada warga sekolah Sasa